don't be a girl. Three things I love. In Gold Coast. In Australia. Badminton. Okay, alright. Airport lah. Pergi village. Nak sangat pergi village, nak tengok keadaan. Show family lah. Which? A medal. What medal? I hope it's gold color. But as long as we have medal, then I'm happy. I think the environment, because it's my first time to be to Gold Coast, so saya rasa saya akan sangat enjoy kat sana. Harap. English lah. Nak tanya. Alright. Ini nak fikir dulu. Jangan lupa saksikan Coast. Hai, saya Goh Liu Ying. Saya atlet badminton Malaysia. Stop lagi. Dia lagi banyak orang tengok saya patuh lah. Hai. Hai, saya Goh Liu Ying. Saya atlet badminton Malaysia. Jangan lupa saksikan kontijen Malaysia di Sukan Komanwel 2018 hanya di Astro Arena. Don't fail in that.